yang itu. Em kuat besar apa? Hebat, Lexman. Ijin aku. Ini, mulai. Temu ngalak. Hebat, mulai. Lagi kurang. Mbak, mulai nyehu. Mulai booking. Booking? Okay. Sure. Nihu. Nihu. Ah. Tunggu nak room. Sini am nenem, sini am deh. Lah ya we. Oh, ong la chi yong. Ah, la nong ngal steh mo dol lai. Ya, la ngal ko ki ape. Nah, siap. Berapa? Heh. Kamu siapa lagi? Tip sab deh apa? Tada mengalak tak? Lepas bawa. Hey, hey, hey. Yes, what's up, baby? Nen pegang ring. Hey, apa awak baik ni? Tak perlu lecok. Oh, ha! Buka! Oh, cewan. Clock ring. Clock ring? Oh, mana, mana? Sudah. Oh, lepas bangun tuan. Kamu suka bangun selain mana cium? Cium. Mana ni ne? Ini tu lagi mah. Cium kamu itu nak keluar jam, pak nong. Aree, keluar bis ne. Ilem tak sendan dek bayim, dek pam, bay pun mi, pa pun mi. Kau lebih kan sendan mi. Cenar dek pak sendan ni ya ugen deh ni. Bayim tak dek kata lek rak fresh, rak roll, rak pelong dek yom tiak ni. Rius masih, rius air, rius ni yang lek ni. Kang keluar jalan ne. Oh, biang teh idea apa yang untuk perkara agam teh harap. Biang ada ulit agam teh. Best. Sekarang merah.